Masjid Madani dilancarkan. Fahmi yakin ganti pemimpin lama termasuk bos lama. Hackers kena reject oleh PMX. Wang Saraan Rakyat OTW. Berdera setiap hari untuk setiap pelajar. Saya Prabhaga Nason dan ini intipati berita utama minggu 23-28 Mac 2025 di Kuasa Live. Hai! Berita utama minggu ini, kuasa live mengupas berita terpenting setiap minggu termaksud makna dan implikasi perkembangan-perkembangan terbaru ini. Saya mengambil kesempatan ini untuk meminta tuan-tuan dan puan-puan sekiranya sudi untuk like dan subscribe akaun kami. Kembali kepada berita. Berita pertama, kuil dan masjid Anwar menang besar. Anwar Ibrahim merasmikan majlis pecah tanah dan peletakan batu asas bagi pembinaan majlis madani di atas tanah wakaf milik Jekyll Trading Sendirian Berhad semalam di Jalan Masjid India. Sebelum majlis tersebut, tapak dipersoalkan kerana Kuil Dewi Sri Patra Kalyaman menduduki kawasan itu. Sehari sebelum majlis, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan, Zaleha Mustafa, menyelesaikan isu tapak dengan mengulakan proses pemindahan melalui persetujuan pihak pemulusan KUIK. Koil tersebut akan dipindahkan ke tapak baru senuas 4,000 kaki persegi kira-kira 50 meter dari lokasi asal. Zaleha menafikan dakwaan bahawa kerajaan telah memberi pampasan 2 juta ringgit kepada Coil. Manakala syarikat swasta Jekyll telah menyatakan mereka akan menanggung kos pemindahan. Anwar selaku presiden PKR bersama Zaleha yang menyelaraskan pemilihan parti tahun ini peka tentang parti dan isu etnik. Dengan keanggotaan bangsa India yang tinggi dalam PKR, isu ini dijangka memberi impak kepada pemilihan parti pada peringkat cabang dan nasional bulan depan serta Mei. Diingati juga bahawa kegagalan Kerajaan Pakatan Harapan pada 2018 untuk menangani isu kuil Seafield mencetuskan suasana cemas dalam Hubungan etnik sehingga terheret selama setahun yang akhirnya menyumbang kepada kejatuhan kerajaan pada 2020. Pada majlis di Jalan Mazid India, Anwar menyatakan, "Kemenangan kita ini bukan kerana keangkuhan. Kemenangan ini kerana kita mampu menunjukkan kebijaksanaan, kekuatan dan kemuliaan Islam. Bukan keangkuhan." Isu yang mungkin menghantui kerajaan perpaduan kini berubah menjadi tindakan action oleh PMX di mana kerajaan menekankan kedudukan Islam tanpa mengabaikan buah dan peluang bagi kepentingan kumpulan agama dan budaya lain. Selepas majlis pecah tanah, Anwar berjumpa dengan pihak pengurusan kuil menunjukkan gaya kepimpinannya inklusif tanpa mengasingkan mana-mana pihak. Anda menonton intipati utama berita minggu ini, teruskan bersama Kuasa Live. Jangan lupa like dan subscribe. Berita kedua, Pemilihan PKR Mei 2025. Timbalan Ketua Penerangan PKR R. Ramanan berkata, Hasrat tujuh pemimpin parti termasuk saya untuk bertanding jawatan naik presiden menunjukkan kesuburan demokrasi dalam BKR. Jawatan presiden dan timbalan presiden dijangka tidak ditandingi. Ini menjadikan pertandingan naik presiden gelanggang utama untuk pemilihan kali ini. Untuk memilih siapa yang bakal memimpin parti seawal pemilihan 2028. Kini, Keempat-empat, penyandang akan mempertahankan jawatan. MB Selangor Aminuddin Syari, MB Negeri Sembilan Aminuddin Harun, Menteri Sumber Asli Nik Nazmi Nik Ahmad dan Menteri Sains Chang Li Kang. Ramadan telah meletakkan nama untuk jawatan naik presiden. Sama juga Nurul Izzah Anwar dan Menteri Komunikasi Fahmi Fadzil. Pegawai politik Anwar Ibrahim, Manibadan Gobin mungkin juga akan menyertai pertandingan. Senarai penuh pertandingan akan dikeluarkan pada hari ini, Mac 28. Selalunya, terdapat sehingga 10 calon untuk kerusi naik presiden. Dan dalam uh, pertandingan ini, mereka yang berada di tangga 4 teratas akan menang jawatan. Sedikit pencerahan tentang kaedah pemilihan tahun ini di PKR. Pengundian tahun ini kembali kepada perwakilan dan bukan pengundian uh, langsung ahli. Ini bermakna bilangan cabang negeri akan memberi impak besar. Sarawak ada 31 cabang, Perlis hanya 3 cabang. Pengaruh Selangor berkurangan. Dahulu dengan bilangan pengundi teramai, kini hanya ada 22 cabang Selangor duduk di belakang Sarawak, Sabah, Johor dan Perak. Pada masa yang sama, tahun ini pengundian akan dijalankan secara online dan bukan di pusat tempat pengundian. Kembali kepada pertandingan naik presiden. Nurul Iza tidak pernah gagal memperolehi undi untuk mengatasi semua pesaing sebelum ini. Anak presiden kini telah disokongi oleh PKR Kelantan dan PKR Pulau Pinang. Satu kejutan besar mungkin berlaku sekiranya bekas pegawai khasnya Fahmi Fazil yang kini menggantinya sebagai ahli parlimen lembah pantai melonjak ke tempat yang lebih tinggi daripada Nurul Iza. Amiruddin bersama sokongan PKR Selangor dan kekuatan kerajaan Selangor pasti mampu mengekalkan tempatnya. Secara tradisi, Pengundi parti selalu memberi laluan kepada satu calon berbangsa China menjadi naik presiden. Dan bila dicampurkan dengan sokongan padat daripada PKR Perak dengan 24 Chai Pang, peluang Chang memang cerah juga. Soalan besar pula tentang peluang Amin Nudin dan Nik Nazmi. Fahmi adalah muka yang paling dikenali dalam kerajaan Madani selepas PMX. Dan Ramadan pula mempunyai kuasa membantu Ali sebagai Timbalan Menteri Keusahawanan. Oleh kerana itu, kita perlu tunggu dan lihat apa yang akan bakal berlaku dalam parti PKR. Manakala, jawatan memimpin sayap wanita dan Angkatan Muda Keadilan AMK ditandingi oleh muka lama dan baru. Kuasa Live akan membincangkan perkembangan terkini dalam edisi seterusnya berhubung pemilihan parti PGR. Berita ketiga, Godam MAHB Anwar tidak gentar. Malaysia tidak akan selamat jika pemimpin dan sistem negara ini tunduk kepada ultimatum penjenayah pengkhianat dalam dan luar negara, kata Anwar Ibrahim. Serangan cyber terhadap Malaysia Airports Holdings Berhad, NAHB, dikesan pada 23 Mac 2025 menyerang sistem komputer KLIA National Cyber Security Agency NCSA dan MHP dalam kenyataan bersama menyatakan operasi KLIA tidak terjejas dan kini dalam siasatan PMX enggan membayar tuntutan 10 juta dolar Amerika Syarikat ataupun 45 juta ringgit Malaysia yang diminta oleh penggoda. Menurutnya, saya tak tunggu lima saat. Saya terus jawab no. Tidak mungkin negara ini akan selamat kalau pemimpin dan sistemnya mengizinkan kita tumpuk kepada ultimatum penjenayah dan pengkhianatan. Tiada penjelasan lanjut mengenai bagaimana tuntutan ini dibuat sama ada melalui email, panggilan telefon ataupun encrypted message kepada FAHB atau terus dihantar kepada Jabatan Perdana Menteri. Maklumat terperinci tentang apa yang digoda pun tidak dikongsi. Yang pasti, sekiranya hackers berjaya kali ini, pasti mereka akan cuba sekali lagi. Pada masa yang sama, persoalannya ialah apakah tahap pertahanan cyber di Malaysia? Usaha membendung seperti usaha untuk mengatasi bila digoda. Setahun lepas, pada 26 Mac 2024, angkalan data utama padu yang melibatkan semua rakyat Malaysia telah diinkripsi menurut Menteri Ekonomi Rafizi Ramli. Maksudnya, menurut Rafizi Ramli, memerlukan superkomputer untuk menggodap sistem canggih negara. Demi keselamatan rakyat Malaysia, kami harapkan janji Rafizi boleh dipercayai. Berita keempat, wang sara bertambah tetapi memberi bayangan polisi subsidi berubah pada separuh kedua 2025. Kerajaan Madani telah mengumumkan peluasan sumbangan asas ramah sara kepada 5.4 juta penerima bermula 1 April. Peningkatan hampir 8 kali ganda berbanding 700 ribu penerima sedia ada. Kementerian Kewangan menyatakan bahawa penerima layak akan menerima bantuan sehingga RM2,100. Ini adalah satu peningkatan sebanyak 75% berbanding RM1,200 pada 2024 penyaluran SARA melalui MyCard juga bersasar kerana kaedah tersebut memaspikan golongan sasar menerima manfaat dalam bentuk barangan asas, kata Perdana Menteri merangkap Menteri Kewangan Anwar Ibrahim. Di bawah program SARA, penerima boleh membeli barangan keperluan asas terpilih menggunakan MyCard di lebih 3,500 kedai Lucek berdaftar seluruh negara berbanding 700 kedai pada 2024. Selain makanan asas, kredit SARA juga boleh digunakan untuk barangan kebersihan, ubat-ubatan dan peralatan persekolah. Jumlah bantuan tahun ini mencecah 13 bilion. Jumlah tertinggi dalam sejarah penyaluran bantuan tunai kerajaan kepada rakyat. Rakyat tertanya-tanya, adakah peningkatan wang sara dan bilangan penerima ini bermakna saksiri bersasar untuk mengingat seperti yang disarankan oleh Menteri Ekonomi Rafizi Ramli akan bermula pada separuh kedua 2025. Sedikit pencarahan datang daripada Menteri Kewangan kedua, Hamzah Azizan yang berkata pelaksanaan rasionalisasi saksi di RON 95 akan menggunakan mekanisme yang sama seperti sara dan sekiranya ini benar dijangka memberi manfaat kepada kira-kira 5.4 juta orang dengan cara yang sama mereka yang menerima sara bulan depan akan tersedarai untuk menerima subsidi bersasar melalui kaedah kad pengenalan MyCard. Hamzah juga menambah bahawa pencerahan selanjutnya akan berlaku pada separuh kedua 2025. Dalam isu berkait, kerajaan telah membeli 1,660 bas dengan kos 1.9 bilion ringgit untuk meningkatkan pengguna pengangkutan awam. Lebih daripada 80% ataupun 1350 bas yang dibeli adalah bas elektrik. Disamping itu, 110 van RapidKL kini beroperasi di 37 zon di Kuala Lumpur dan Pulau Pinang, menawarkan perjalanan hanya untuk 1 bagi jarak sehingga 5 km dengan masa menunggu hanya 10 minit. Menteri Pengangkutan Entry Lok memberitahu bahawa pada Jun 2026 dijangka 320 van akan beroperasi di 101 zon. Satu perubahan besar dalam landscape pengangkutan awam di kedua-dua bandar. Mungkin ini adalah persediaan untuk gaya hidup baru di mana masyarakat lebih cenderung menggunakan bus, tren dan van berbanding pemilikan kereta sendiri. Adakah ini bermakna pakai di PPR bakal dikosongkan? Berita kelima, lencana membawa jalur gemilang dekat kepada pelajar. Dua hari lepas, Kementerian Pendidikan mengeluarkan surat perkeliling yang mewajibkan setiap pelajar di semua institusi yang ditaja oleh Kementerian untuk memakai lencana jalur gemilang setiap hari. Tidak kira sama ada mereka memakai baju uniform, Baju Sukan atau baju tradisional, pemakaian lecana ini diwajibkan bermula 21 April 2025. Keputusan ini merupakan keputusan kabinet untuk meringankan beban ibu bapa. Kerajaan akan memberikan dua lecana percuma kepada setiap pelajar. Kami dikuasa menyokong usaha untuk meningkatkan rasa kenegaraan dan semangat patriotisma di kalangan pelajar. Tetapi lebih penting daripada simbol itu adalah penghayatan. Pemakaian lencana sahaja hanya memberi pulangan terhad. Pemikiran dan pemahaman tentang nilai bendera serta simbol lain perlu dipupuk melalui perbincangan santai dan terbuka di sekolah di mana peranan cikgu adalah untuk membimbing dan memantau proses tersebut. Sehingga kini belum ada saranan ataupun surat keliling dari kementerian untuk melaksanakan proses perbincangan di sekolah. Anda menonton Kuasa Live, intipati berita utama minggu 23 sehingga 28 Mac. Selamat berkuasa, minggu depan bila kita berjumpa, kita sudah beraya. Selamat Hari Raya kepada umat Islam di mana-mana. Kepada semua rakyat Malaysia, kami dari Kuasa Live ucapkan selamat bercuti. Fenga, mingu da pai. Vai!